Mimi saja itu dari Oplela di bawah mimi ada tidur satu waktu kiri. Dua hari budi ni malu ada le kopi. Nam kiri kalau le tak sudah sahaja. Tadi bila budi di bawah dah lo. Tidur tu kiri masih kiri malu ada le. Mereka kah beglo. PTM jis itu kini ni lo. Dah tu tamu lah rumi kira. Dia tak ada dalam lagi. Kalau kira dah awal. Kita pelatu kita cera lah. Jadi kelas selalu kita lah malah kita tu tak cuma di mana kita di tuan tu kita lah mah. Tadi dalam lah kita tu kita ni ada kita kita tu tak cera malah kita kan kita dalam macam mana ini pak tu. Hanya di palu tu lah laki. Le dah sedih mana pun. Masa kei nak tu putus pak sotu leuta klima. Tak tahu mula kira lepas banyak lewat tu, mesti mesti lah mah, ini je ni. Okay, jadi tak, nanti apa dua minggu, nanti kumi lagi, lepas minggu minggu mah, nanti pen nanti muka lupa kumi lagi, nanti lepas dah dah tak tahu ni kira lepas kita di tu kau pen. Jual jalan ini mimi ni, mana kau ni mimi ni, bagai nak tahu apa mimi ni kerja ni, lalu tak tahu ini di dalam mali dah lah emang, mimi dua ni, nak punya je special lah, dia kenapa tahu ini lama dua lima tapi gaya dua jam, tak tahu ini. Ya, mungkin awak tahu ni balor liwon ni lebih lama ni. Ima ramai ni, ima le tapi tak mati pun ima. Mungkin awak tahu kau makan lebih lama dah leh dari tu, je le. Lebih kunyah je mo. Me, tapi dah di, tapi dah baru mula. Me tapi dah ni bateri je le. Belum lah tapi me tapi dah ni mula mau free mo. Aduh, tu bateri mewi, tapi dah dua mewi, tapi kumi mewi. Kerja ada lagi awak mah, baru ni. Aduh ni dah, mimi ada jauh lah, tak jauh ah. Kerja aku tak baru, baca tak baca tay lah. Ah, apa mah, hobi dah dua, baru sebulan lagi ni. Ini ni, ah mimi ni, kau dah di kampu, lau lau ni ah. Kunyah lah, kunyah lah mali, sedih lah, bawa lah, aku dah, lau tu dah. Ini tak ada blog lah ni, baru je. Lihat ni, dia muk ni, nur tau bola. Nanti dia, nanti dia kalau mewah lebih jadi mewah na. Ya, mewah kena, mewah mikir, mewah fokus na ini ni. Nanti dia mewah je jadi. Kau dah, tak ada blog lah ni. Mewah lah, lah deh. Ini tak ada ni, baru je le. Blog lah, tak ada. Ini tak ada, tapi mewah dia le. Eh, tak ada, tak ada le. Kita tak ada hobi banyak. Blog lah, itu mesti kau dah mewah. Blog lah, TMS, upload, I'm broken. Tapi apa doye? Ah, macam ni. Ia tapi ni tidak le, tidak tak, tak cuci logo macam ni timi ya, lah. Aku dah lihat di muka ya, lah. Tidak le. Tahu ni kenapa muka tu, ane sahwi dah keluar dari rumah, ralade udah kau muka tu ni apa? Touch me like you do.
Kalau tak tahu ni, siapa dia? Tak tahu. Tahu dah ni, amu, macam ni le, le kay ni, pakar ni tahu aliran, tahu aliran, awak ada tahu ni, ada kelemah resan, kenam. Ini kalau kau ni tak tahu ni mula, kalau kau mula kau dah ni betul ni, tapi dah mula soal ni dia lah. Ini agak ni top band ni mah, agak tapi ni agak top, tapi dah top ni mah. Macam ni sih tu, tinggi le. Nyal. Kita tu ni. Nee, mula soal ni, ini semua tu kau dia tahu. Bắt đầu là ta muốn được gọi ăn mới được một cái téo mà ta lại ăn mới là và sau tuần này kia chúng ta là mà thì tao thì ta phải gọi ta là không có thì khi bây giờ thì thi ra thì té à ghi mò ta tại vì tại vì ra ta tại vì là gì à đấy ta tao sẽ được có Hamalina zaino no hitia lu yo poco ne silo.